Sekarang ni agak-agak tentera-tentera hak nak jadi penolong kepada Imam Mahdi tu dari mana? Hak banyak dia, kan memang dia bercampur. Agak-agak mari daripada mana? Afghanistan ke, Pakistan ke, daripada mana? Clue dia tengok pada rukun setiap Kaabah kita. Semua akan jadi tempat sasaran dan tempat fitnah paling besar. Kita ada Rukun Iraqi, Rukun Yamani, Rukun Syami, Rukun Hajar Aswad Rukun Iraqi mengarah ke Iraq, kita dah tahu apa jadi pada Iraq Kita dah tahu apa jadi pada Iraq, dia jadi fitnah, hancur lebuk Rukun Syami, Syam sekarang, Syria Bergolak, tak berhenti, perang-perang-perang-perang, timbul Aisyah macam-macam Rukun Yamani, Syiah Huti, orang duk serang macam-macam-macam Cuba cari tiun mana arah Hajar Aswad. Saya tak mau jawab di sini malam ni, anda cari. Abshiru wasbiru. Fa wallahi ma yablughu alqaumu minna shay'a. Fa inna Rasulullah قد ضرب صخرة مستغلظة ثلاث ضربات، لمعت معها ثلاث برقات، وكان يبتسم في كل مرة، فلما سأله قال: أما الأولى فإن الله فتح علي بها الشام، والله إني لأبصر قصورها الحمراء إن شاء الله، أما الثانية فأعطيت بها مفاتيح فارس، والله إني لأبصر قصر المدائن الأبيض، وأما الثالثة، فأعطيت بها مفاتيح اليمن، والله إني لأبصر أبواب صنعاء من مكاني هذا، فإن كنتم مؤمنين حقاً وصدقتم رسولكم، فما يغركم اليوم ما تلقون،

ada 63 ini adalah nama-nama ulama besar sebahagian besar adalah beraliran ahlus sunnah wal wal jamaah yang mana hasil karya mereka ni kalau yang ulama dalam bidang hadis mereka telah meletakkan bab-bab dan topik tertentu di dalam kitab hadis mereka tentang kedatangan imam al mahdi jadi ulama-ulama yang terkemudian daripada mereka seperti Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Imam Ibn Hajar Al-Haytami, Imam Suyuti, Imam Abu Nu'aim, Imam Hamad. Mereka meletakkan satu kitab secara khusus tentang hadis-hadis yang diriwayatkan oleh imam-imam sebelum ni tentang kedatangan Al-Mahdi. Baki lagi menjadi kita yang rendah ilmu Macam saya yang rendah ilmu macam kita semua yang cetek tak tahu apa jadi untuk kita dapatkan maklumat jadi saya dah sertakan antara nama-nama ulama dan kitab-kitab mereka yang boleh kita rujuk pada bila-bila masa sahaja kalau kita ada masa cari, kita ada masa belajar, kita ada masa talaki, kita ada masa fahamkan hadis-hadis tersebut. Jadi ini yang membawa kita kepada topik ataupun bab yang kedua. Sekarang saya nak berpindah kepada topik ataupun bab yang ketiga iaitu sahabat-sahabat Nabi. Sahabat-sahabat Rasulullah siapakah di antara mereka yang meriwayatkan hadis-hadis berkenaan kedatangan Al-Mahdi? Jadi ramai-ramai sahabat Nabi, ramai-ramai sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi Berapa ramai dan siapakah antara mereka yang meriwayatkan hadis-hadis daripada Nabi semasa hayat dan hidup Nabi tentang kedatangan Al Mahdi? Antaranya yang disaring dan dihuraikan oleh ulama-ulama sirah, ulama-ulama sejarah dan begitu juga ulama hadis. Hampir ada 44 orang sahabat Nabi 44 orang 44 orang sahabat Nabi yang meriwayatkan hadis-hadis mengenai berita kedatangan Al Mahdi. Jadi siapakah mereka? Ada ulama-ulama yang mengatakan termasuk mereka ialah ulama-ulama yang dijamin masuk syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada sahabat-sahabat yang dekat dengan Nabi, ada sahabat-sahabat yang setia dengan Nabi. Ada sahabat-sahabat yang senior dengan Nabi, ada sahabat-sahabat yang jarang bertemu dengan Nabi tetapi juga mampu mengambil dan meriwayatkan hadis tertentu berkenaan dengan kisah kedatangan Al-Mahdi. Antara yang disebutkan sebilangan besar daripada 44 orang tersebut saya sebutkan malam ini antaranya ialah empat orang umul mukminin. Bila sebut umul mukminin merujuk kepada isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa salah seorang ataupun empat orang isteri Nabi yang riwayat hadis tentang Mahdi? Yang pertama ialah isteri Nabi yang paling dikasihi dan disayangi iaitu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha meriwayatkan hadis tentang Al-Mahdi. Yang kedua Ummul Mukminin Ummu Salamah radhiyallahu taala anha. Yang ketiga Ummul Mukminin Ummu Habibah radhiyallahu taala anha. Yang keempat yaitu Ummul Mukminin Maimunah radhiyallahu taala anha. Jadi di kalangan isteri Rasulullah ada Aisyah, ada Ummu Habibah, ada Ummu Salamah, ada Maimunah. Empat orang. Di kalangan sahabat-sahabat Nabi hak dijamin masuk syurga. Adanya hadis diriwayatkan daripada Utsman bin Affan. Ada hadis yang diriwayatkan oleh sepupu dan menantu Rasulullah sendiri iaitu Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ada juga sahabat yang bernama Sayyidina Ali Al-Hilali radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi sebahagian besar ada enam orang sahabat yang meriwayatkan hadis Al-Mahdi yang dimulakan dengan nama Abdullah. Enam orang sahabat Nabi yang riwayat hadis Al-Mahdi yang dimulakan dengan nama Abdullah. Mesti sahabat hak Bashur dah. Yang pertama Abdullah bin Abbas. Yang kedua Abdullah bin Umar. Yang ketiga Abdullah bin Mas'ud. Yang keempat Abdullah bin Amru bin Al-As Yang kelima Abdullah bin Al-Haris Yang keenam Abdullah bin Hawsid Abdullah ibnu Abbas pupu Nabi Abdullah ibnu Mas'ud Orang yang jaga kayu sugi Nabi Abdullah bin Umar anak Sayyidina Umar bin Al-Khattab Abdullah bin Amru ialah anak kepada sahabat Amru bin Al-As Abdullah bin Hawsi ialah sahabat yang jarang kita dengar Abdullah Al-Hawsi satu Abdullah bin Al-Haris juga sahabat yang jarang kita dengar Jadi ada enam orang sahabat yang dimulakan dengan nama Abdullah Seterusnya ada lima orang sahabat Yang meriwayatkan hadis tentang Mahdi Yang dimulakan nama dengan Abu Lima orang sahabat yang dimulakan nama dengan Abu Yang pertama periwayat hadis paling banyak Abu Hurairah Abu Hurairah Yang kedua Abu Ayyub Al-Ansari Yang ketiga Abu Sa'id Al-Khudri Yang keempat Abu Umamah Al-Bahili Yang kelima Abu Tufail radhiyallahu ta'ala anhuma ada Abu Hurairah ada Abu Sa'id Al-Khudri ada Abu Ayyub Al-Ansari ada Abu Umamah Al-Bahili dan ada Abu Tufail Hak nama Abdullah ada enam Hak mula dengan Abu ada lima Hak mula dengan nama Jabir ada empat Hak mula dengan nama Jabir ada empat Yang pertama Jabir bin Abdullah Yang kedua Jabir bin Samurrah Yang ketiga Jabir bin Tabligh Dan yang keempat Jabir bin Majdi As-Sadafi Jabir bin Majdi As-Sadafi Ada empat orang yang mula dengan nama Jabir Dan yang dimulakan dengan nama Amru Ada tiga orang Yang dimulakan dengan nama Amru Ada tiga orang Iaitu Amru bin Al-As bapa kepada Abdullah bin Amru tadi Yang kedua ialah Amru bin Nufair Dan yang ketiga ialah Amru bin Murrah Al-Juhani Jadi ada tiga sahabat yang nama Amru Seterusnya sahabat hak biasa-biasalah hak perseorangan Sayyidina Huzaifah bin Al-Yaman Sayyidina Ammar bin Yasir Sayyidina Buraidah Sayyidina Sauban Sayyidina Salman Al-Farisi Sayyidina Zubir bin Al-Awwam Sayyidina Tolhah bin Ubaidillah Sayyidina Tamim Ad-Dari Sayyidina Qais bin Ahnaf Dan seumpama dengannya Jadi bila gabung-gabung semua tu berjumlah berapa orang? Empat puluh? empat orang sahabat Nabi yang meriwayatkan hadis-hadis daripada Nabi waktu dia hidup dengan Nabi mendengar sendiri perkataan itu dengan telinga mereka dan meyakini dengan hati, jiwa dan perasaan mereka akhirnya diriwayatkan kepada sahabat-sahabat para tabi'in dan seterusnya hadis itu sampai pada kita hari ini jadi bila dalam banyak-banyak hadis tu kita kembali kepada bab yang awal tadi. Sebagaimana Imam Ibn Qayyim kata dalam banyak-banyak hadis tu terbahagi kepada empat jenis hadis tadi kan. Sama ada dia suhih, dia hasan, dia gharib ataupun dia da da'if. Baki lagi, sahabat-sahabat ni kemudian menuturkan hadis-hadis ni kepada Umat umat selepas mereka. Bila sebut umat selepas sahabat dia dipanggil tabi, tabiin. Antara lima tabiin besar, lima tabiin besar yang meriwayatkan hadis-hadis Imam Mahdi tapi secara mursal ada lima orang. Yang pertama ialah Said ibnu Musayyab. Pernah dengar nama ni? Said ibnu Musayyab ni bukan orang lain. Dia ni menantu Abu Hurairah tabi'in yang nama Sa'id bin Musayyab ni menantu kepada sahabat Abu Hurairah seorang. Yang kedua ialah imam besar di Basrah yang juga terkenal sebagai ahli sufi pertama iaitu Imam Hasan al-Bas al-Basri. Yang ketiga Imam Qatadah yang keempat Imam Muammar dan yang kelima Imam Syahar bin Hausab. Ah ha, tu ada lima Sa'id bin Musayyab, yang kedua Imam Hasan Basri Yang ketiga Imam Qatadah Yang keempat Imam Muammar Yang kelima Imam Syahar bin Hawsab Jadi inilah lima orang tabi'in Yang meriwayatkan hadis mengenai kedatangan Imam Mahdi Secara mur Secara mursal Jadi kalau kita nak tengok periwayatan-periwayatan tersebut Jelas sampai kepada kita perawayatan daripada sahabat yang jumlah 44 ini ada di antara mereka yang cuma menerima satu hadis daripada Nabi. Ada di antara sahabat yang menerima dua hadis daripada Nabi. Ada di kalangan sahabat yang menerima tiga hadis daripada Nabi. Ada juga di kalangan sahabat yang menerima lebih daripada tiga hadis daripada Nabi berkenaan dengan Imam Mahdi. Dengan kata yang lain Jelas dan banyaknya periwayatan dan jalan-jalan rawi ini Sesungguhnya tahap penerimaan hadis kita Tentang kedatangan dan pemberitaan munculnya Imam Mahdi adalah pada darjat mutawatir mut mutlak Memang tak boleh dinafi, memang tak boleh diingkari Memang hadis ni mutawatir Sama ada dia empat jenis tadi pun Hak da'if dengan gharik tu dia jadi kuat disebabkan terlampau banyaknya jalan periwayatan dan para perawi yang meriwayatkan tentang hadis ini baik, boleh faham tak setakat ni? hak nama tu tak payah hafailah itu saya nak sebut saja sebagai pengetahuan baik, kita pergi kepada topik dan bab yang terakhir malam ni, saya nak sebut empat bab saja mukaddimah ulama dan kitab dia sahabat-sahabat nabi yang meriwayatkan hadis dan yang terakhir topik malam ni bab malam ni ialah hukum mengingkari kedatangan imam al-mahdi apakah hukum bagi orang yang ingkar tentang kedatangan imam al-mahdi baik ulama-ulama bersepakat dalam menentukan hal yang disebutkan bagi tajuk bagi topik ini hukum orang yang ingkar kedatangan Imam Mahdi terbahagi kepada dua jenis terbahagi dua jenis dengar betul-betul yang pertama ada satu grup ada satu kumpulan yang mereka ni hanya mengingkari hadis-hadis yang datang tentang pemberitaan kedatangan Imam Al Mahdi Marilah hadis sahih ke, marilah hadis hasan ke, marilah hadis gharib ke, marilah hadis dhaif sekalipun aku ni tak mau percaya, aku ni tak mau membenarkan hadis-hadis yang diriwayatkan tentang kedatangan Imam Mahdi. Ha ni hak dia tolak satu grup ni hadis saja dia tolak. Tetapi hak yang kedua ni dia menolak bukan dalam konteks hadis dia menolak batang tubuh terus maksudnya dia menolak di akhir zaman nanti akan datang seorang manusia seorang individu seorang personaliti seorang figure daripada kalangan kaum kerabat nabi yang namanya Imam Mahdi. Ha hak pertama tu ingkar dari sudut hadis. Hak kumpulan yang kedua konteks ingkar dia memang tak percaya terus tak ada Imam Mahdi yang akan muncul tak ada Imam Mahdi yang akan mai di akhir zaman nanti. Jadi ada sesetengah orang dia hanya menolak salah satu. Tetapi dalam konteks Imam Mahdi dia tak balih jadi menolak dua-dua. Maksud saya macam ni. Kalau kita ada satu benda yang saya namakan A, ada satu benda yang saya namakan B. Ada orang boleh terima A, dia tak mau terima B. Ada orang dia boleh terima B, dia tak mau terima A Ada orang boleh terima dua-dua Ada orang tak boleh terima dua-dua Tapi dalam konteks yang pertama dan kedua Saya suka A tak suka B Saya suka B tak suka A Hak ni tak boleh berlaku dalam konteks Imam Mahdi Tengok betul-betul ya Grup yang pertama Mungkin boleh jadi Orang tu hanya dia tak percaya pada hadis Aku tak percaya pada hadis-hadis yang diriwayatkan tentang Imam Mahdi tapi hak kontak kedua aku percaya satu masa di akhir zaman akan ada Imam Mahdi. Hak ni boleh berlaku. Tetapi kalau kita nak buat terbalik tadi, aku percaya pada hadis tapi aku tak percaya Imam Mahdi mai dia jadi macam tak berapa logik, betul tak? Dia nak percaya hadis saja. Hadis percaya. Tapi orang hak nak mai tak percaya ni payah dia nak buat macam kontak hak A B tadi. Kalau setakat tak percaya hadis Imam Mahdi yang betul bertubuh fizikal tu mai boleh terima lagi. Tapi kalau percaya hadis tapi tak percaya orang nak mai, orang kata apa tu? Tak masuk akal lah. Hadis dia hang percaya. Tapi dia nak mai hang tak percaya. Dia tak boleh. Yang kita nak percaya percaya dua-dua. Hadis tentang kedatangan dia pun kita percaya, kedatangan dia di akhir zaman pun kita percaya. Tetapi hak tak bolehnya apa je? Hadis pun tak percaya, Imam Mahdi pun tak tahu ke mana. Baik. Hukuman di sini ialah saya nak bawa satu riwayat. Kita pi kepada bab yang pertama tadi. Saya sebut salah seorang imam yang menulis kitab tentang kehadiran Imam Mahdi ini nama Imam Ibn Hajar al Hai Al-Haytami kitab dia Sawaiqul Mukhriqah. Ya kitab dia yang kedua Al-Qawlul Mukhtasar Fi Alamatil Mahdiyil Muntazor Kita nak rujuk kepada kitab hak nombor dua Qawlul Mukhtasar Fi Alamatil Mahdiyil Muntazor Dalam kitab tu dia bawa satu riwayat Yang diriwayatkan oleh Abu Bakar Al-Iskafi dia ambil riwayat salah seorang nama periwayat Abu Bakar Al-Iskafi dalam kitab Abu Bakar tadi yang bernama Fawaidul Akhbar. Jadi dia ambil hadis tersebut dan saya nak bentang hadis tersebut malam ni untuk kita melestarikan hukuman bagi orang yang mengingkari kedatangan Imam Mahdi. Jadi secara bahasa Melayu ayat yang mudah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang mendustakan kedatangan dajjal maka kafirlah dia dan barang siapa yang mendustakan kedatangan Al Mahdi juga kafirlah dia Barang siapa yang mendustakan kedatangan Dajjal Dia anggap Dajjal itu cerita dongeng Dajjal itu bohong Jadi kafirlah dia Dan satu lagi Barang siapa yang mendustakan Al-Mahdi Kedatangan dia Maka kafirlah dia Baik, dengar betul-betul eh? Kita takut bila kita belajar hadis Kita faham Ikut otak kita sendiri Apa yang dimaksudkan dengan kafir yang dimaksudkan dengan kafir oleh ulama-ulama ialah, kafir di sini bermaksud mengingkari salah satu daripada dua benda yang kita sebut di depan tadi. Kafir di sini bermaksud mengingkari tentang adanya hadis-hadis, mengingkari tentang adanya periwayatan-periwayatan tentang kedatangan Al-Mahdi. -Mah -Al satu lagi ialah mengingkari tentang kedatangan Al-Mahdi dalam bentuk sosok tubuh fizikal itu sendiri. Jadi kafir di sini bukan sebenarnya kafir mutlak yang boleh mengeluarkan dia daripada Islam. Sebab apa? Sebab bab Imam Mahdi bukan termasuk perkara pokok dan usul dalam akidah kita. Ke ada tadi percaya dan beriman kepada Imam Mahdi dalam enam tu? Ada ke tak? Tak ada. Dia tak boleh mengeluarkan seseorang tu sampai jadi kafir Sebab dia hanya perkara furuk dalam hal akidah Perkara furuk dia hanya kafir bermaksud mengingkari Bukan kafir mutlak yang keluar daripada agama Islam Jadi lepas ni bila kita baca hadis ni Jangan nak cepat mengwarnis orang lain Jangan cepat nak hentam orang lain Hantap percaya dah jamai kafirlah lah Mana dalih Oi oh, hadis tu ustaz baca semalam Padahal ustaz hurai lagu lain Han tak percaya Imam Mahdi mai. Ayah aku tak percaya. Han tak percaya hadis dia, tak percaya. Han tak percaya dia akan datang kafirlah hang. Sebelum ni kalau kita faham demikian tolong ubah balik. Corak pemikiran kita yang dimaksudkan kafir di sini ialah cuma mengingkari hadis dan mengingkari kedatangan dalam bentuk tubuh badan ataupun fizikal dia. Bagi orang yang nak meneruskan kajian sebab dia benda furuk dalam agama. Jadi bagi setengah orang, satu grup dia kata tak perlu memperbesar-besarkan isu ni. Sebab dia benda furuk. Hang nak baca, baca. Tapi tak payahlah nak membesar-besarkan. Yang kedua, kalau kita juga nak memperbesarkan dari sudut, nak cari bahan-bahan. Nak cari makrifah, nak cari pengetahuan, nak cari ilmiah tentang tanda-tanda akhir zaman yang ada keterlibatan dengan Imam Mahdi. Go on. Go on. Jadi bagi saya di sini hadis tadi saya pecah dua. Bagi orang yang nak percaya hadis dan percaya Imam Mahdi jangan cepat-cepat melontarkan tuduhan kafir kepada orang yang tak percaya. Maksud lontar di sini jangan tuduh kafir mutlak dan keluar dia daripada Islam. Hak yang kedua pula hak tak mau percaya tu jangan pula eh hadis ni biarlah betul hadis ni perawi dia kuat ke hadis ni sanad dia kuat ke hadis dia matan ni kuat akibat tak mau percaya sampai kita sanggup mengatakan hadis ni eh palsu kot hadis ni maudhu kot hadis ni ghori kot sebab dikatakan bahawa riwayat daripada Ibnu Khaldun dia mengatakan salah seorang periwayat bagi hadis ni adalah salah seorang yang diiktiraf sebagai pemalsu hadis salah satu periwayat pemalsu hadis tapi kita kena tengok juga orang yang lontarkan tuduhan ni siapa dia? Ibnu Ibnu Khaldun ni terkenal dan berkemahiran otentik dia bidang apa? sirah sejarah dan pengembara. pengembaraan dia tak ada otoriti dan otentik dalam bidang hadis walaupun begitu kita hormat pandangan dia kita terima pandangan dia tapi sebab dia tak ada otoriti kemahiran dan berkepakaran bidang ni ulama-ulama buat tak tahu je lah sebab itu, sebab dia tolak salah seorang periwayat tadi, dia terus menolak terus konsep Al-Mahdi. Hanya kerana menganggap salah seorang periwayat tu ialah orang yang memalsu hadis, dia tak terima terus adanya konsep Imam Mahdi. Benda ni dongeng-dongeng saja dalam agama rekaan dan dibuat-buat. Ha ni bahaya juga lagu ni, ni. Hanya kerana benda tu kita tolak terus riwayat kuat hak lain. Dah seorang hak lagu tu kalau nak kata dhaif ke kalau nak kata palsu, patu hak sahih tu nak tolak ke mana? Hak sahih dia menguatkan hak lain. Jadi kita kena pandai timbang sebab kitab banyak, hadis banyak, sahabat banyak yang riwayat. Jadi salah seorang grand sheikh, grand sheikh al-muhaddisin iaitu Syekh Abdullah bin Sadiq. Tak ada kena mengena dengan Sadiq Segaraga. Syekh Abdullah bin Sadiq saja. Dia ni grand sheikh dalam bidang muhaddisin. Cuma untuk bab Imam Mahdi dia kata apa? Dia kata barang siapa yang mengaku Barang siapa yang mendakwa Barang siapa dia klaim dirinya adalah Imam Mahdi Sebenarnya dia telah melakukan kedustan, kedustaan Pembohongan dan penipu penipuan Dia kata kalau hari ini ada orang dakwa Ada orang klaim Ada orang nisbahkan dia ni adalah Imam Mahdi Yang Allah nak lantik di akhir zaman tu Sebenarnya dia sedang berbohong, menipu dan berdusta dan berdosa lah sambungan berdosa lah bagi mereka yang mengaku dan membenarkan dakwaan dia tiba-tiba ada seorang mengaku imam mahdi kita pun mengaku eh, betul tu tengok dengan sifat dia kuasa imam mahdi sungguh kita membenarkan dakwaan dia jadi imam mahdi kita pun jatuh pada tahap berdosa sedangkan tiada sesiapa pun yang mengetahui tentang hakikat sebenar imam mahdi kecuali selepas kemunculan kemunculan dia yang hakiki dan sebenar jadi bila dia betul-betul muncul dan diiktiraf oleh semua orang ramai barulah kita boleh mengiktiraf dia Imam Mahdi jadi kalau hari ini dia seorang saja mengaku dan dua tiga orang pengikut dia kata Imam Mahdi boleh tak kita nak kata dia Imam Mahdi sebab Imam Mahdi ni kita kena relate dengan hadis Nabi sifat-sifat dia kalau nak kira mengaku ni siapa-siapa boleh mengaku tak hak ciri-ciri hak ada contoh Imam Mahdi berdahi luas eh saya dahi luas juga eh aku pun nak mengaku juga Imam Mahdi bertelinga pepes saya seorang saja bertelinga pepes nak tahu telinga pepes macam mana cuba tengok telinga saya orang lain biasa telinga macam ni tak, kalau kata nak mengaku ni pasal saya bukan nak mengaku ni saya nak tengok contoh Kalau kata nak mengaku Eh, telinga pepeh Dari luar aku ada Telinga pepeh pun aku telinga pepeh Ah ha, boleh nak mengaku Kita sedar kita ni siapa Siapa kita ni nak mengaku Imam Mahdi Tu saya nak cakap Memang orang dia rilik-rilik-rilik Ada banyak kenangan dia Terus saja nak mengaku jadi kita kena faham betul-betul bahawa dia adalah benar-benar insan pilihan Tuhan yang akan dihadirkan dan dimunculkan di akhir zaman kelak sesuai dengan kebenaran yang telah diilhamkan dan di diwahyukan oleh Allah dan disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi malam ni saya minta maaf sebab takleh panjang-panjang. Memang saya pun tak berapa sihat, tak berapa segar. Tadi pun dah mai jauh dengan mak, dengan nazih ni. Jadi saya sudahilah malam ni dengan empat bab, empat topik ni. Pertamanya secara umum mukaddimah, yang kedua nama-nama ulama dan kitab karangan mereka yang menceritakan tentang hadis kedatangan Imam Mahdi. Bab ketiga ialah sahabat-sahabat yang meriwayatkan hadis-hadis daripada Nabi tentang kedatangan Al-Mahdi dan yang keempat tadi yang terakhir hukum mengingkari kedatangan Imam Al-Mahdi dan insya Allah pada pertemuan yang kedua kita akan bermula dengan asal usul Imam Mahdi nasab keturunan Imam Mahdi insya Allah wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh